Okey, hari ni saya nak unboxing ni ya. Kita tengok apa ada di dalam. Bukan tinju lah. Kalau buka seronok lah. Nampak kan? Seronok lah Syah. Betul Dah lama dah abang hidam ke ni. Dah lama hidam, memang tu saya cakap kakak dah lama hidam dah pek je. Dulu saya akhirnya cita-cita kesampaian pinjam bagus lah. Harry punya, Harry Aziz. Drama anthem dulu. Tu dia bak kata Azwan. Pinjam dia punya seminggu Bak kot. kata Azwan see my level. Kau ada see my level. Sampai sekarang orang tak beli. Lah gempak kan. Tapi dia dengar Abang Loli main piano Main gitar lagi. Tak, bunyi piano. Main gitar tapi bunyi piano. Main gitar bunyi violin. Bunyi kompang pun boleh buat kan. Main gitar bunyi drum pun boleh. Bunyi kompang. Kompang boleh buat kompang. Soalan. Kompang kau main kahun pakai bunyi kompang. Okey. Itu saya letak kalau RM30 lebih. Tak Roland, bos abang ambil. Pakak tengok, ayolah ada Roland lah. Betul lah, ini yang tunjuk kita tu. GR55 Ya, ini dia. Holy shit. GR55. Yang penting Roland tu, yang penting tu kan. Letter. Manual. Book. Pedal board dia. Ni apa barang kejap lagi tengok. Ni dia. Ya. Ni boleh main lagi. Apa? Nak kena set up dulu balik. Ni ada dia punya kabel-kabel untuk dia punya GK3 pickup. Di pickup GK3 dia. Ni kabel 13 pin kabel. Tu pickup GK3 dah. Okey. On manual. Okey. Nanti kita test pula kita tengok. Macam mana sound dia. Bang. Oh bang. Ni tak apa, nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 3. Nombor 2 3. Okey. Oh, sorry. Okey.